sekarang. Kadara. Sama A. Tahu dia lagi. Hidur roku. Cedok A. Jadi Ayana A. A. Ayana A. A. Turun sama gigi. Jadi leher. Dedo A, rata rata dedo A. A. Oh, vai, itu lagi eh. Dedo A. A. Di vai E. Bas, apa sahaja. Dedo A. A. Dedo A. A. Hey. O. A. A. E. E. Dedo ribi rata rata. Dedo A. A. E. Error. I. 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 O. Oh, iya. Ya dong lah lu ngale. Oh. Ah. Eh. Oh. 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 Oh, le jar lagi jana lagi sambil lagi sedina le. Tak ada ni, lari dalam ngasan tidak. A. A. E. E. I. Le jar. Kita main lah. B. Dedo A. A. E. E. I. I. Lejara. A. Aha. E. Aha. I. O. O. U. Kita langsung ambil asam deh. A. A. Enak dah. Radu dedo A. A. Maka mana deh? Dedo A. A. E. Leja. A.